Kosong Kad ni baru pada Terengganu, walaupun baru pun 2-3-4 tahun dah. Jadi hasil daripada gabungan program yang telah dilaksanakan oleh kerajaan, maka orang Kerpuk bulan 12 musim tengkujuh ada kerja. Kata orang tak tidur lagi dah. Dengan adanya orang datang ke Terengganu, secara tidak langsung terpiasnya kepada usahawan-usahawan terutama kerupuk datang ke Terengganu nak tengok Kosong Kad, nak makan kerupuk. Sebab kerupuk ni musim hujan lagi sedap. Jadilah itulah. Kerana adanya Kosong Kad ni, kalaulah kerajaan Terengganu tidak buat, mungkin sedikit terjejas kepada pengusaha kerupuk. Kalau Terengganu buat satu program, tak kira lah Kosong Kad ke apa program yang dibuat di Terengganu, menyebabkan kedatangan luar, penduduk luar daripada Terengganu, memang dari segi peningkatan kos dan juga peningkatan jualan juga memang dapat. Sebab making keuntungan adalah berdasar kepada ramainya orang datang ke Losong untuk membeli kerupuk. Itu yang kita lihat, mana pusat kerupuk Losong, kerupuk merupakan satu jenis produk yang dimati ramai dan boleh menguntungkan kepada kita. Maknanya dari segi memperkenalkan Terengganu tu berjaya lah. Biasalah maknanya tempias dia tu ya. Tempias orang datang kat Terengganu ni mungkin kena sikit daripada kita. Tapi dia sebenarnya dia ada penganjur juga. Ada tahun ni dia nak buat maga ke, tahun ni dia nak buat apa-apalah, bukan semestinya ni. Lalu daripada Perancis tu, dia biasa beli lah. Kalau negara lain, kurang beli. Dari Perancis dia beli juga. Itu hadiah kepada peserta tu. Antaranya lah. Dan beberapa kali dia bagi untuk perasmi. Sambutan Kosong Kad ni setiap tahun membanggakan warga Primula dan rakyat Terengganu keseluruhannya lah. Secara tidak langsung bukan saja memikat pelancong asing tapi juga pelancong tempatan lah. Contohnya pada waktu dia mengadakan Kosong Kad tu adalah hari Minggu. Jadi setengah tu mak bapak yang suka tengok tu dia akan bawa sekali dengan family dia. So dia akan ambil bilik family. So sekarang ni bukan sahaja orang perorangan yang datang tapi keluarga. Automatically dia akan generate revenue. Maknanya dia akan bagikan revenue kepada keseluruhan rakyat di Terengganu dan juga hotel-hotel di Kuala Terengganu. Maknanya bukan sahaja hotel-hotel industri-industri pelancongan yang dapat. Makcik-makcik jual keropok ke ataupun yang jual kuih-kuih pun akan dapat portion yang sama. Maknanya semua akan merasai apa kalau ada acara tahunan yang international yang macam Kosong Kad tu, automatically dia akan generate revenue ke Kuala Terengganu. Bagus. So kat ni dia ada kemajuan. Dia pasal pelacung-pelacung asing mari amat. Kan memang maju. Itu ada buka Kosong Kad, buka Masjid Krista. Dia nak ambil kemajuan di situ. Ha? Jika rakyat sempat datang boleh cari makan. Tahun 2005-2006 gitulah, saya dapat anugerah Pak Loh yang bagi apa ni, hadiah tu. Kemudian Pak Loh tanya saya buat boot kat mana, saya kata di Pulau Duyung. Dia kata cantik nama Pulau Duyung tu. Nama Pulau Duyung tu cantik. Kemudian bila dia datang sini, tahun depan buat Kosong Kad selalu. Pelancong-pelancong lah. Buat pelancong mari tengok dekat Kosong Kad ni. Dia singgah sekejap mana. Kedudukan strategik Pulau Duyung Terengganu yang menerima angin monsun pada hujung tahun menjadikan Kosong Kad sebagai acara terakhir dalam World Match Racing Tour setiap tahun. Pelayar-pelayar terhandal seluruh dunia berhimpun di situ untuk membuktikan kehandalan mereka berlayar menentang angin monsun. Ini menjadikan Kosong Kad acara yang paling meriah setiap tahun kerana bukan sahaja juara Kosong Kad, malah juara dunia bagi kejuaraan World Match Racing Tour juga akan ditentukan di situ. Untuk memeriahkan lagi suasana, pelbagai karnival dan pesta air turut diadakan setiap tahun untuk menyambut kehadiran mereka. Secara tak langsung, masyarakat Malaysia juga akan bertumpu ke Terengganu untuk sama-sama berpesta.
Antara acara-acara yang sering mendapat tumpuan ramai adalah seperti konsert-konsert hiburan, pertandingan memancing, larian marathon, malah pertandingan melukis dan mewarna untuk kanak-kanak. Pendek kata, Terengganu merupakan lokasi percutian terbaik untuk seisi keluarga sekitar awal Disember setiap tahun. Kalau anda tak percaya, jom kita tanya orang Terengganu sendiri. Oh, ramai orang datang. Nak-nak kat situ, Sadoyo. Memang busy gila. Orang luar boleh kenal Terengganu. Lepas tu macam banyak benda bisnes-bisnes kat Terengganu boleh tu panggil tambah pendapatan. Sebab luar banyak barang-barang yang Terengganu kan banyak barang antik apa kan. Dia orang pun boleh beli apa sekali. Dapat tarik ni pelancong luar dah datang sini. Dapat kenalkan Terengganu ni sebagai tempat tempat buat macam tu. Mana tengok orang-orang luar, Jepun, orang putih selalu lah main sini. Tengok aksi dia kan, dia main kapal layo. Okey, kalau time Osukat ni bisnes ramai pelanggan yang datang sini. Jadi tak kira memang penuh semua orang. Jadi kita suka orang luar-luar datang ramai kan. Jadi orang memang sukalah. Jadi sedap tengok permainan dia tu. Jadi kita orang sini memang dah ada mainan dia tu. Kita suka lah pergi tengok hari-hari. Kita pun boleh cari-cari makan. Kita buat becah ni lah. Kita orang kerja bayar hari-hari. Tapi orang kesian belah ni ada orang beri sikit-sikit. Beri minum air lah. Dia selalu orang-orang bila ada masukat ni, orang becah pun memang suka lah. Kerja ambil rumah becan dah 30 buah, 40 buah untuk mak orang pelacung nak pergi tengok masukat. Pada kebiasaannya bila masukat ni diadakan, jadi pengunjung dan pelancong daripada Malaysia maupun luar negara akan datang dan dia akan meningkatkan lagi imej Terengganu dan bisnes kita. Kebiasaan dia orang akan datang ke pasar Kedai Payang ni untuk beli pakaian, souvenir dan pelbagai-pelbagai lagi lah, kopuk, lekor pun semua di sini lah. Dengan adanya pertandingan Mosungkat di Pulau Duyung Terengganu ni, dapat menarik ramai pelancong mengenali tempat-tempat menarik di Terengganu, khususnya di Pasar Kedai Payang. Tempat-tempat seperti di kawasan Duyung, Teluk Warisan yang baru dibukukan, macam di Masjid Kristal. Para pelancong dapat menarik ramai para pelancong lah datang ke Terengganu ni. Itu dapat mematapakkan negeri Terengganu sebagai sebuah negeri yang terkenal di Malaysia dan seluruh dunia. Sukan perahu layar memerlukan kekuatan mental dan fizikal. Ia juga memerlukan kerjasama di antara setiap ahli pasukan. Tetapi ia tidak terhad kepada kaum lelaki sahaja. Kalau anda nak tahu kan, dalam Monsoon Cup ni setiap tahun mesti ada sekurang-kurangnya satu skipper wanita. Skipper ni boleh kita anggap macam ketua pasukan lah macam tu. Antara skipper-skipper wanita yang telah mengharumkan nama Malaysia di peringkat antarabangsa ialah Nurul Ain dan Tiffany Koo. Antara skipper-skipper wanita lain yang telah menyertai Monsoon Cup ialah Sally Barkow dengan pasukannya Team 7 dan Katie Spithill dengan pasukannya Equity. Nurul Ain telah mula bertanding sejak tahun 1998 lagi. Pada waktu itu, beliau baru saja berumur 13 tahun. Kalau tak percaya, pastikan terus bersama kami dalam episod yang akan datang, okey? Sehingga itu, ingat, Monsoon datang lagi. Kelebihan wanita ni dia boleh masuk game lelaki. Macam saya kan, boleh masuk match racing kategori lelaki hari itu kan. Okay. Tapi lelaki tak boleh masuk perempuan. Banyak yang kita belajar pasal selalu pergi laju. Tapi sekarang ni bila tengok match racing ni, semua kena static macam main catur. Clear earlier this year. See the aggression that we've seen. I would say that sailing is a sport that you can enjoy for your entire lifetime. There goes the gun. And Murky has cleaned out here.